Sayıldırsa Sofya ve Barışak Ses TV. Kavar kavar, baro baro ini telah diadakan cuti pasukan bagi ahli-ahli Pandu Putri Tunas 2018 Daerah Sedu. Bersatu untuk kemenangan bersama tangguhku. Cuti pasukan ini bertempat di PPD Lama Sedu pada 29 hingga 31 Mac 2018. Berbagai aktiviti telah dijalankan. Jom kita saksikan. Para kita jelas ke depan, bendera berkibar. Tidak berlipat di dunia, harapan abadi. Bersatu untuk kemenangan, bersamakan kuku. Selagi dunia Persatuan Pandu Putri Daerah Sdu sedang menganjurkan cuti pasukan untuk ahli-ahli pasukan Pandu Putri Tunas untuk Daerah Sdu, di mana dalam program ini ada 7 calung yang dinilai untuk bakal menjadi mendapat anugerah Tunas Harapan Ketua Pesuruhjaya.